Golongan yang kedua Allah sebut dalam Quran muqtasid, golongan pertengahan. Seminggu Masya Allah rajin, habis pulun Quran 3 juz, sembahyang tahajud, pergi umrah, Masya Allah kan, bulan Ramadan Masya Allah hebat, 27 Ramadan Masya Allah menangis, dia yang paling kuat sekali menangis 27 Ramadan, bertaubat pada Allah, sembahyang tasbih, lepas tu hilang 3 bulan, lepas tu ada pula datang semula, Masya Allah. Ini golongan tengah-tengah tuan-tuan. Ada masa hero sangat, ada masa hilang terus, lepas tu datang balik. Masya Allah, sekejap ada, sekejap tak ada. Golongan ni pun payah nak berjaya tuan-tuan. Golongan yang ketiga Allah sebut, golongan yang berlumba-lumba tadilah. Sentiasa ke depan, dalam belajar ke depan, dalam orang kata beramal pun ke depan, dalam buat apa kebaikan pun semua ke depan. Bukan dia nak menunjulkan diri dia, tetapi dia nak majukan diri dia, Masya Allah. Macam para-para sahabat baginda sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu tuan-tuan dan puan-puan dirahmati oleh Allah Subhanahu sekalian, Nabi kata ada dua sifat seandainya ada pada mana-mana orang beriman, Allah Taala anggap mereka ni satu mukmin yang bersyukur dan bersabar. Nak tengok ada dah sifat ini pada diri saya dan tuan-tuan, masya-Allah. Kalau ada dua sifat ini pada diri kita, berarti kita satu orang yang dianggap sebagai bersyukur oleh Allah Taala, dan kita diiktiraf sebagai orang yang sabar di sisi Allah Taala. Iaitu kata baginda sallallahu alaihi wasallam, dalam urusan dunia dia selalu tengok orang lebih kurang bernasib baik daripada dia, masya-Allah. Kita ni kadang-kadang kita rasa tak bersyukur juga, masya-Allah. Kenapa Allah bagi aku begini? Kenapa Allah bagi aku begini? Kenapa Allah uji aku begini, masya-Allah? Ujian berat-berat. Tapi kita nak jadi orang bersyukur, tuan-tuan. Rupanya dia lebih teruk daripada aku lagi banyak, tuan-tuan. Tengok saudara kita di Syria, tengok saudara kita di Myanmar. Supaya kita nak belajar bersyukur, tuan-tuan, kita ni banyak makanan kita nak makan, diorang sampai terpaksa makan, kadang-kala terpaksa sembelih binatang lain untuk makan, tuan-tuan, masya-Allah. Makan kucing pun ada. Ada masa dah tak ada benda nak makan lagi, air dah tak ada, apa pun tak ada dalam kehidupan mereka. Kita kena tengok orang lebih kurang bernasib baik daripada kita. Kita orang Malaysia banyak benda nak minta, tuan-tuan. Padahal kita dah ada semua dah. Tapi tak puas hati lagi, kan? Memang nampak macam tak puas hati tu minta pada orang atasan. Tapi kadang-kadang kita malu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kami dah ada segala-galanya, tuan-tuan. Tetapi mengapa masih tak cukup lagi? Sedangkan ibadat kita sangat-sangat kurang. Yang keduanya, Nabi beritahu dalam urusan akhirat, dia tengok orang lebih tinggi daripada dia. Siapa lebih tinggi daripada kita? Itu para-para sahabat baginda sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu mengatakan, "Man kana mustannan, siapa nak mencari petunjuk, falyastannu biman qad mata, tirulah orang yang telah mati." Nak belajar, nak dapat satu semangat dan dapat spirit nak mengamalkan agama, kena tiru orang yang telah mati. Siapa orang telah mati? Ulaika ashabu Muhammad, itulah sahabat-sahabat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tirulah mereka. Kanu a'maqum ilman, merekalah golongan paling dalam sekali ilmu mereka dalam dunia ni, masya-Allah. Kita hari ni alhamdulillah Allah Taala bagi kita peluang, mungkin dah hujung-hujung kita sempat nak belajar, tuan-tuan, masya-Allah. Alhamdulillah, satu berita yang baik. Tahniah saya ucapkan kepada tuan-tuan dan puan-puan sekalian, belajar Quran, belajar fardu ain, walaupun mungkin dah agak terlewat, tetapi tak apa. Kita azam, walaupun tak dapat mati macam sahabat Nabi, fuqaha-fuqaha, orang alim-alim, tetapi kalau kita ni berusaha, niat kita nak jadi ulama sebelum mati, sebelum mati nak jadi al-hafiz, nak jadi hafizah, walaupun kita tak sempat nak mati jadi hafiz-hafizah, tetapi Allah yang Maha Pengasih, Maha Penyayang, di padang mahsyar dibangkitkan bersama dengan para-para sahabat, masya-Allah.